Langkah-langkah di dalam kawasan tempat jangkitan nombor 20 telah dibuat kuasa. Mulai 18 Mac 2020 sehingga 31 Mac 2020. Anda adalah dengan ini dikehendaki berada di dalam rumah atau kediaman masing-masing. Sekiranya ada yang ingkar, maka tindakan boleh diambil di bawah peraturan 7 yang membawa hukuman denda tidak lebih daripada RM1,000 ataupun penjara tidak lebih daripada 6 bulan atau kedua-duanya. Sila ambil perhatian. Terima kasih. Ni pasal apa buka lagi ni? Ni pasal apa buka lagi ni? Ha? Aku dah buka. Keluar kereta bang ni. Ha? Tadi saya pergi dalam kereta. Ha? Ada dengar arahan ke tak dengar? Duduk dalam rumah masing-masing. Buka duduk melepak kat luar ni. Eh, kau pergi balik. Pergi balik sekarang. Okey, okey. Okey. Apa yang susah sangat nak ikut arahan ni? Ha? Semua keras kepala dah korang ni. Dah keluar arahan duduk dalam rumah. Duduk dalam rumah. Bukan suruh melepak kat luar ni. Kali ramai-ramai masuk kat kedai pergi shopping. Arahan dah keluar. Tak boleh keluar ramai-ramai. Satu orang ketua keluarga saja keluar beli barang. Ini semua anak bini tu. Ni, ha? Diorang ada dengar arahan ke tak ada dengar? Ha? Semua duduk dalam rumah masing-masing. Bukan orang bagi cuti, duduk pergi lepak-lepak dengan kawan-kawan, cita-cita sembang-sembang dekat sini. Ha? Jangan sampai saya tangkap nanti. Duduk dalam rumah masing-masing. Jangan keluar ke mana-mana kalau tak ada apa-apa benda penting. Buat apa lagi kat luar ni? Arahan dah bagi tak faham bahasa ke? Ha? Ha? Nak cakap macam mana bagi faham? Adik? Ya ke? Siapa yang nangkap dia? Dekat kat mana? Bawa anak main kat taman tu. Arahan dah keluar, duduk rumah masing-masing. Tak ada aktiviti apa dekat luar lagi. Macam mana lagi nak cakap ni? Cakap bahasa Melayu tak faham. Dia orang bukan semua budak-budak. Sudah orang tua. Jangan saya panggil Azwan Ali mari. Habis semua kena maki nanti. Sekarang balik duduk rumah. Jangan keluar mana-mana. Sama-sama. Sama-sama, kira.
ऊपर को मो करो मो ऊपर करो सब ये कान हां कान फटने वाले पिछोड़े ऊपर उठा के रखो ऐसे ही बने रहो बोला कौन तो एक ही तो मरीज है मरीज तो तुम और ज्यादा बन जाओगे इससे क्या हो गया ये मरीज है इस नडल वगैरह लग रही एक वो आदमी उतरो एक के साथ एक जाएगा उतरो चलो सर दूरी बना के दूरी बना के चल इधर आओ आगे दूरी बना दो अरे इधर आओ ठीक है एक दो चार फिर से किनो ये वही हंस रहा है बैठो बिना कान के बैठो तो कान छोड़ो हां ऐसे ज्यादा ज्यादा मार कर लो कान के फिजिकल फिटनेस पेपर होता है गोपा गुरु पढ़ने बन्नी सर बूंदे बन्नी सर मॉडल आता है नई टोली साइड होगी सर फोटो रखिए स्किल और वाला मॉडल एक एक पता सबके इतने दे जो मिल गया मिले दीदी दो दूजा घर केरा वा masih tempo kalau bergerak kan ni tak boleh ke rumah masih ada lagi yang jogging kalau kita tangkap kita kompaun RM1,000 penjara 6 bulan patutlah kes meningkat sampai berbuih kita bagi tahu jangan keluar rumah COVID-19 sedang melanda negara kita lebih daripada 1,700 kes dengan 19 kematian tapi ada lagi yang main-main boleh pergi bagaimana geram betul aku berbuih mulut dengan nasihat tapi masih lagi ada jogging main bola ini aku soal yang sana buat dinasihatkan untuk sesa berada dalam rumah buat apa kat luar kerajaan dah bagi arahan tu duduk dalam rumah duduk dalam rumah nak kena denda duduk dalam rumah boleh kena kompon tangkap nanti stop stop depan rumah dia tuan-tuan dan tuan-tuan anda dinasihatkan untuk mematuhi Perintah Tolong Pergerakan sehingga 14 April untuk mencegah penularan COVID-19. Sekiranya anda ditangkap, anda boleh dikenakan kompaun RM1,000 atau penjara 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Ini amaran kepada semua. Tolong hormati. Kes dah lebih daripada 1,700 dengan 19 kematian. Ini bukan perkara yang main-main. Tolong ya. Woi, dia nak apa pinjamnya? Tangan. Adi. Ya mengamput. Woi. Siapa tengok? Saya bapingnya. Ya, kau baping. Woi, bodoh. Ha? Dia nak apa pinjamnya? Lubang jalannya ya, kau. Ha? Tangan kau, tangan kau sebelah ya. Macam ni. Ha. Ha. Lagi turun, lagi turun. Dada kau turun, dada. Lagi turun, lagi turun. Tok siku, tok lagi turun. Eh.
Eh, hey, berlubang semen ni kelak. 16. Betul ke pampingnya? Unsi betul ulang. Tangan dia.